Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, mari kita sambung lagi JCS. Eh? Jom cerita sign. Okay. Uh, seperti biasa. Uh, ya, yeah, okay. Eh. Jadi uh, kita akan melihat eh? di bawah tajuk yang masih sama lagi ke elektrikan dan ke magnetan. Okay. Uh, dalam ke, pada kali ini kita akan membuat pengiraan kos penggunaan elektrik. Kan, kamu guna elektrik di rumah kan. Selama hari ini kan, mungkin kamu menggunakan begitu saja. Ya, eh, tanpa mengenal pasti ya, eh, berapakah jumlah kos elektrik yang telah kamu gunakan. Okey, moga-moga dengan harapannya setelah kamu mengetahui begitulah jumlah kos elektrik yang kamu telah gunakan, maka akan ada satu kesedaran ya, eh, dalam diri anda bagaimana kita mengoptimumkan ya, eh, penggunaan elek elektrik kan. Nah, dengan arti kata lain, nak guna baru kita pasang. Hendak guna baru kita switch on dan nak guna juga guna yang paling minimum bukan yang membazir begitu saja. Ya, alhamdulillah negara kita ni ialah negara yang uh, dikatakan ya kategorinya moden. Kan, kamu lahir-lahir pun sudah ada elektrik, kan, sudah pastinya kamu tidak mengetahui ya? bagaimana orang-orang dulu yang tidak ada elektrik, yang hidupnya hanya bergantung kepada uh, mungkin pelita, uh, mungkin uh, apa tu, lilin, kan. Uh, jadi, bagaimana mereka begitu mengoptimalkan penggunaan. Kalau pelita tu, dia menggunakan minyak gas, Okay, bagaimana eh, pukul tujuh setengah petang dah gelap, baru on. Kan, kadang-kadang kita siang pun uh, elektrik terbuka, lampu terbuka, kita biar aja Kan, kesedaran tu tidak ada. Eh? Uh, bukan kesedaran tu tidak ada juga. Uh, maksudnya alert, maksudnya bagaimana kita prihatin uh, uh, dengan kepenggunaan elektrik tu sebut. Ya? Okay. so dalam hal ni yang kamu akan lihat ialah uh, mendefinisikan, mendefinisikan maksud kecekapan tenaga. Okay, itu yang pertama. Okay, eh, kecekapan tenaga. Kemudian menyenaraikan contoh teknologi yang berkonsepkan kecekapan elektrik. Okay, kemudian menentukan jumlah penggunaan elektrik dalam peralatan elektrik. Okay, kita akan lihat secara ringkasnya. Ya. Eh. Okay, so seperti biasa, sila buka buku teks. Okey, buku teks ni eh. 195 Ya, eh. muka surat 195. Okey, pengiraan kos penggunaan elektrik. Okey, yang pertama sekali cuba kamu melihat eh. Kalau kita lihat lampu ni saja pun, eh, lampu ada pelbagai bentuk, rupa dan warna, betul kan? Dan tiap-tiapnya juga mempunyai ada yang sama wattnya, okay, watt eh, W eh, ada yang berbeza wattnya, okay. So apa bezanya? Kan? Okay. Kemudian uh, apa yang cikgu ni kata ya? Eh? Ha, dia kata apa? Menunjukkan mentor elektrik yang dipasang pada bekalan elektrik 240 volt dan menyala dengan normal. Kuasa pada setiap mentor adalah seperti yang dilabelkan. Mentor yang manakah mempunyai kecekapan paling tinggi? Jelaskan jawapan anda. Okey. So bukan saja kamu yang yang cekap eh. Mentor juga dia ada kecekapan dia. Okey, so nanti kita makan kira lah. Okey, mari kita lihat definisi dulu kecekapan tenaga eh. Kecekapan tenaga ialah peratus tenaga input yang diubah kepada bentuk tenaga output yang berfaedah kan. Kecekapan tenaga dapat dirumuskan seperti yang berikut. Okey, ini formula eh. Tolong hafal eh. Okay, so kecekapan tenaga dikira tenaga output yang berfaedah. Tenaga eh. Kemudian dibahagi dengan tenaga input yang dibekalkan. Okay, kemudian didarab dengan 100. Okay, maksudnya out yang keluar eh, dibahagi dengan in. Okay, didarab dengan 100%. Peratus. Okay, berapa peratus? Kan? Contohnya kalau kamu makan sepinggan nasi yang beratnya 100 gram. Contohlah. Kemudian selang beberapa jam kamu buang. Eh, kamu membuang. Dan yang keluar tu kalau ditimbang ha, pun 100 gram. Ha. Contohnya. Kan? Contohlah. Maksudnya keluar dengan yang masuk sama. Ha. Jadi bagaimana? Kan? Okey. Okey. Okey, cabaran minda sebelum kita selesaikan dulu. Eh. Kita lihat, adakah anda bersetuju bahawa penggunaan mentol yang berfilamin perlu diharamkan di Malaysia? Jelaskan sebabnya. Ha, berfilamin. Filamin tu maksud apa? Kan, kalau kamu lihat dalam mentol ni. ha, tu dia mentol ni. Eh. Nampak tak ada wayar ataupun, uh, yalah yang ni, yang tengah ni kan. Haa, yang ni. Ini dipanggil filamin. So filamen ni kata soalan tadi wajib diharamkan. Ha, betul ke tidak? Ha, kan? Dan kenapa? Okey nanti kamu akan lihat ya. Eh. Okey, so kita lihat pengiraan tu dulu. Okey, kecakapan ya. Eh. Okey, ini contoh eh. Ha. Okey, so bagi mentol ini, so kalau kamu lihat 100 joule tenaga input yang dibekalkan, 100 joule eh. Kemudian 8 joule tenaga output yang berfaedah dalam bentuk cahaya. Ha, kan tenaga elektrik yang masuk kan masuk ditukar kepada cahaya, kan? Ha, cahaya. So dia kata 8 joule tenaga output yang berfaedah dalam bentuk cahaya. Okey, masuk 100, keluar 8, baki 92, pi mana? Ha. 92 joule tenaga output yang dibazirkan atau tidak berfaedah. Dalam bentuk haba yang dibebaskan persekitaran ha, Nampak kan? So, kalau kata mentol ni Yang masuknya ialah 100 eh, 100 Joule masuk eh. Okey, kemudian dia keluar dalam bentuk cahaya 8 Joule eh, Cahaya Kemudian ada 92 lagi dalam bentuk haba kan kamu biasa, uh, biasa kan kalau mentol ni eh, dia rasa panas kan jadi kalau 92 tambah 8 100 kan ha uh, tapi yang berfaedahnya 8 saja iaitu cahaya yang kita gunakan yang untuk menerangi rumah kita pada waktu malam tapi 92 tu haba ha, uh, mungkin lah kalau di negara sejuk bersalji kan kita anggap haba yang keluar itu berfaedah is okay lah Kan? Tapi kalau macam negara kita ni yang panas ni 92 Joule ya bertukar bentuk haba sebenarnya tidak berfaedah ya, eh? melainkan memanaskan lagi keadaan dalam rumah tersebut. Okey, mari kita lihat kecekapan ya. Eh? Jadi kecekapan nah kembali balik pada formula tenaga output yang berfaedah 8 Joule. Kan? Ya, berfaedah tu kita anggap yang cahaya tu lah. Okey, input dia 100. Darab dengan 100%. Peratus, jadi dapatlah 8%. Ha, nah, kan? So mentol ni hanya 8%. Eh. Okay, kita lihat mentol-mentol lain. Nah kita lihat eh ada banyak eh. So ada mentol yang bentuk filamen. Kemudian ah jadi kalau kita lihat sini bentuk filamen ah, ni model yang lain eh. Tenaga cahaya 10%. Okay, ada apa ni lampu jimat tenaga eh comfort fluorescent lamp CFL. 50% cahaya. Maksudnya lagi terang kan? dan ada juga lampu LED tenaga elektrik maksimum digunakan kepada tenaga 90%. Tu dia. Kan, ha tenaga apa ni input tetap sama 100 joule semua tapi cahaya yang keluar okey dalam persen yang berbeza. So, sebab itulah lampu LED ni dia, dia mahal sikit. Ya. Yeah? Sebab cahaya yang dikeluarkan sangat terang dan dia juga menjimatkan elekt elektrik. Ha okey so faham eh. So itu masuk kecekapan bagi setiap alat alatan elektrik Eh, sama lah juga dengan alat-alat lain. Eh. seperti ha, ais, aircon, TV. Kan? Ha, semuanya ada kecekapan uh, alatan masing-masing. Eh. -masing, ya? Okey, kemudian yang ini kita tengok apa pula ni. Kumpulkan maklumat tentang teknologi yang berkonsepkan kecekapan tenaga dalam pelbagai sumber. Termasuklah laman sesawan berikut. Okey, tak apa. So, yang ini kamu akan lihat kemudianlah. Ya. Okey, seterusnya, yes, yang ini. Pernah lihat tak logo ni? Eh, Suruhanjaya Tenaga ST eh, telah melancarkan program perlebelan cekap tenaga bagi pelbagai jenis peralatan elektrik. Eh. Okey, jadi penggunaan tenaga elektrik. Okey, dia letak situ 5 bintang. Nampak kan? Eh? 5, nombor 5 eh. Dan bintang. Kan? 5 star lah. So, kalau kata hotel 5 bintang tu, macam mana? Hotel yang bagaimana? 4. Oh, yang sangat-sangat mewah lah kan? Betul Eh? Okey, so uh, di sini ada beberapa logo lah, eh, ataupun beberapa maklumat eh, info eh, pada label ini. Jadi bermaksud kalau pada alatan elektrik, kalau kamu pergi membeli di kedai, kamu akan nampak logo ini pada alat-alat elektrik tertentu. Bermaksud alatan elektrik itu adalah yang paling baik dan yang paling optimum, betul kan? Ha, katakan nak beli peti ais, kan? dekat kedai tu macam-macam brand peti ais. Eh? Ada Sharp, ada Samsung, ada apa lagi? Uh, ada Sony ke, ha, ada iWalk ke kan, macam-macam lah. Ha, so, kamu akan lihat, ya. ada alat elektrik yang ditampar dengan logo ini. Logo yang berwarna merah ni. Ya. Ada yang tidak. Ha, jadi, kalau kata ada, ha, inilah maksud dia. Kan? Okay. So, label cekap tenaga yang dipergunakan oleh suruhanjaya tenaga ST. So, di sini ada beberapa maklumat. Jadi, kamu tolong uh, pecahnya lah. Ya. Antara maklumatnya, okay, pergadaran tenaga 1 hingga 5 bintang. Kemudian, jenis peralatan. Ya, ha, Dia tuliskan. Kemudian perkadaran tenaga pada peralatan. Angka dalam perkadaran tenaga. Okey, dah ada eh. Lima. Informasi jenama dan model. Penggunaan tenaga dalam setahun. Penjimatan tenaga berbanding dengan peralatan berlabel dua bintang. Okey, tengok. Itu info-info eh. Dan ujian piawai yang digunakan ya. Eh? So, ada beberapa banyak maklumat lah pada label tersebut. So, kamu boleh lihat eh. Okey, penggunaan tenaga elektrik dalam peralatan elektrik eh? menunjukkan sebuah meter elektrik. So, kebanyakan rumah pada hari ini banyak menggunakan meter digital eh? yang waktu malamnya bercahaya hijau kan. Kalau dulu tidak ada digital, dia dalam bentuk analog kan, yang nampak macam piring dia musing kan. Okey. Menunjukkan sebuah meter elektrik yang sistem pendawaian tiga fasa eh? meter elektrik berfungsi untuk mengukur kuantiti tenaga elektrik. Jadi meter nama lagi meter kan. So dia digunakan untuk mengukur kuantiti tenaga elektrik yang digunakan ya. Eh, lazimnya bacaan pada meter itu diambil pada penghujung setiap bulan ya. Eh, bacaan tersebut diambil bertujuan untuk menentukan kos penggunaan tenaga elekt elektrik. Okey, tahukah anda bagaimana membaca meter elektrik di rumah anda? Ya, eh, berapakah bacaan meter elektrik dalam gambar rajah ini? Ha okey nampak tak tu? Ha Okey, nampak kan? 0000000014 perpuluhan 92 kWh Eh? Bermaksud 14.92 kilowatt hour eh. K kilo W watt dan H hour eh. Ha, maksudnya per jam lah. Betul eh. Okey. So mari kita lihat contoh pengiraan. Okey, so dalam pengiraan apa yang penting, yang pertama sekali kita perlu tahu kuasa elektrik ya, yang disimbolkan sebagai P, power. Ialah kadar tenaga elektrik E ya, yang digunakan oleh satu alatan elektrik. Unit SI bagi kuasa elektrik ialah watts. Ha, so ingat eh, watt eh. Kuasa 1 watt berarti 1 joule tenaga elektrik digunakan dalam masa 1 saat. Kuasa elektrik dapat dirumus seperti yang berikut. Okey, so tolong hafal eh. Kuasa elektrik ialah P Unitnya power eh, kuasa dia power lah, P dan W adalah watt, unit baginya. Kemudian uh, bersama juga dengan tenaga yang digunakan, E, energy. So, unitnya ialah Joule. Okay, masa yang diambil, T, time. Unitnya ialah S, second. Yeah? So, bermaksud W sama juga equal to J divided by S. Itu uh, unit ah eh, unit. Okay, kalau tulis dalam bentuk singkatan, P equal e divided by t. Ha itu dalam bentuk uh, definisi. Maksudnya eh, p power e energy tenaga dan t adalah time. Tapi unitnya ialah yang di atas tadi ya. Eh. Ha, unit dia ni. Watt equal j joule divided by s, s second eh. Okey, arus pula. Arus ditarik sebagai kadar pengaliran charge elektrik. q eh q Melalui satu konduktor. Unit SI bagi arus ialah ampere. Dan cas elektrik ialah kolam C. Eh, arus elektrik dapat dirumuskan seperti berikut. Eh, arus elektrik sama juga dengan cas elektrik Q ataupun C. Unit dia, kolam, dibagi dengan masa yang dia ambil. Ha, masa tetap juga, time, second. Eh. Okey, voltan. Voltan bagaimana pula? Voltan ditarik sebagai tenaga elektrik yang digunakan untuk menggerakkan seunit cas elektrik Q melalui satu konduktor. Unit SI bagi voltan ialah volt V. ya. Eh. Voltan dapat dirumus seperti berikut. V equal E joule per charge elektrik. Okay, so tiga formula ni. Tolong hafal. Eh. Okay, mari kita kira. Ha, ada dua mentol. Satu 40 watt dan satu lagi ialah 60 watt. Okay, basicnya, big idea Yang mana menggunakan tenaga yang banyak. Kan, sudah pastilah 60 watt kan. Sebab watt ialah kuasa, power. So, power dan pastinya 60 watt lebih lebih cerah eh berbanding dengan 40 watt. Ha jadi kalau kata kamu lihat lampu di rumah kamu tu kan ha pada hari pertama membelinya nampak sama cerah eh tapi lama-lama-lama mungkin setahun ke kan kalau dia tak terbakar kamu akan nampak dia semakin malap bermaksud dia semakin rendah power dia kan okey So, gambaran jahat ni menunjukkan dua biji mentol yang lazim digunakan di rumah. Mentol 40 Watt menggunakan tenaga elektrik pada kadar 40 Joule per second. Manakala 60 Watt menggunakan tenaga elektrik pada kadar 60 Joule per second. Oleh itu, mentol 40 Watt dengan nilai Watt yang lebih rendah, lebih jimat tenaga. Nampak lah, idea kan? Eh? Maksudnya, alatan elektrik yang W dia tu, Watt yang rendah, maka dia menggunakan tenaga elektrik yang rendah. Jadi, bayaran bulanan pun rendah kan ha kamu menggunakan striker, eh steker uh, iron iron eh ha, kan dia watt dia tinggi 1000 kan ha, berbanding dengan charge handphone berapa watt eh 9 watt kan contohlah kan jadi nak kata antara iron dan uh, charge handphone charge handphone jauh lebih rendah kan berbanding dengan berbanding dengan uh, apa tadi tu electric ni striker eh Okey, mari kita kira. Alang-alang ha? Ha, mari kita kira. Okey, dilihat. Eh? Pengiraan jumlah arus yang melalui peralatan elektrik. Okey. Pada alatan elektrik, eh, info yang kamu dapat seperti macam ni. Eh? Kan? Kamu akan dapat ada model. Betul kan? Ada model kan? Okey. Model tu macam-macam lah. Kemudian ada voltan. Dia bagi tahu dah. Voltan 240. Kemudian watt. 2.2 kilowatt. Kilowatt W kan? Betul kan? Okay, model Walton Watt. Okay, kemudian ada apa ni, MS472, 1979, ni tahun ke? Kemudian ada muatan, okay tak apalah. Yeah. Okay, so apa info yang ada? Okay, nilai kuasa ada kan? 2.2 kilowatt tu bersamaan dengan 2200 watt. Eh, 2200 watt. Eh, kalau ada kilo, 2.2 dan eh uh, tapi dia dia tukar kilo tu dibuang kan ha uh, so jadi 2200. Nilai voltan kan 240 ni standard lah eh. Ni di Malaysia eh. Okey mai kita kira. Dia kata sebuah jak elektrik yang diberi ditunjukkan dalam gambar rajah ya mempunyai label 2.2 kW dan 240 watt. Hitungkan arus yang mengalir melalui jak ini. Okey arus, arus. Apa formula arus tadi? Formula arus. Ya yeah. formula arus. Sana nampak ni. Charge electric dia dengan masa yang diambil ambil. Ha, guna formula tu boleh ke? Okey, tak apa kita try eh. Kita tengok eh. Okey, jadi rumus yang lain. Ha, ini mungkin kamu dah belajar ke belum eh? Kan P sama juga voltan didarab dengan I ya. Eh? So I sama juga P dibagi dengan dibagi dengan V. Ha, ini ini matematiklah eh. Ok, kita masukkan ya. Yeah? Ok, P berapa? P 2.2 kW Volt time berapa? 240 Volt Ok, kemudian uh, yang kW ni kita tukar kepada Watt ya. Yeah? Jadi Watt per V So, 2200 bahagi dengan 240 Maka kita akan dapat 9.17 unitnya Ampere Ok, ini rumus bagi mencari nilai arus kan Ok, di Malaysia nilai Watt adalah standard ya, yeah? Iaitu 204 10 eh kan nah ha, 240 ni di Malaysia tapi kalau di negara lain contoh macam Jepun eh, 100 volt eh kalau di Amerika pun sama juga ha, di Thailand berapa eh di Thailand voltan bagi bekalan elektrik yang uh, di, uh, dibekalkan ke rumah ialah 120 volt ha, so lagi rendah kan Eh, lagi rendah. Okey, so lain negara lainlah. Jadi sebab itu alatan elektrik yang kamu beli di negara barat katakan eh, di Amerika dan sebagainya, pastikan check dulu berapakah nilai volt yang diperlukan. Anda kata dia 100 volt, kamu bawa balik ke Malaysia, kamu cucuk direct dengan plug kita, plug kita 240. Maka apa akan berlaku? Sudah pastinya overcurrent, maka alatan akan rosak, meletup dan sebagainya eh. Dan sebaliknya, eh, kalau kata uh, alatan kita 240, kita cucuk dekat deng di negara yang voltannya 100, maka dia tidak berfungsi, kan. Okey, mari kita lihat pengiraan kos pula, eh, pengiraan kos penggunaan tenaga elektrik. Nah, alang-alang kita belajar sampai habis lah, eh. Okey, pengiraan kos. Jadi, pengiraan kos, formulanya begini. Eh, tenaga elektrik yang digunakan, kilowatt joule, eh, kuasa didarab dengan masa. Kali ini masa dalam unit jam, eh, jam. Ok, mari kita lihat. Sebuah cerai elektrik 2 kW mengambil masa 10 minit untuk mendidihkan air. Hitungkan kos penggunaan tenaga elektrik untuk mendidihkan air itu jika kadar bagi setiap unit ialah 21 sen. Ok, unit eh. Dia ambil nilai unit. Satu unit 21 sen. Ok, kita masuk dalam formula dulu. Tenaga elektrik yang digunakan. Ok, itu formula eh. Tenaga elektrik yang digunakan. Ok, ialah kuasa darat dengan masa. Ok, kuasa berapa tadi? Kuasa 2 kV. Okey, masa berapa? Dia menggunakan 10 minit. Jadi 10 bahagi 60 kita dapat jam. So bila darab, dia selesai kan dapat 1/3 kilowatt per jam. Jadi iaitu kilowatt kilo watt jam. Ya, yeah, jam. Oh, jam jam kecil ya. Eh. J tu kecil. Okey, uh, J tu kecil bukan J itu besar. Okey, uh, K kilowatt, K kemudian J kecil. Okey, so dapat 1 per 3 unit. Ha, 1 per 3 kilowatt per jam. Jadi, 1 kWJ ni sama dengan 1 U unit. Ha, 1 unit berapa dia? 21 sen. Okey, kita masukkan nilai. Masukkan nilai, maka 1 per 3 unit darat dengan 21 sen darat sama juga dengan 7 sen. Ha, ha 7 sen eh? Maksudnya, kalau kamu guna elektrik tersebut, ni cerit tu, dalam masa 10 minit eh? Kamu pakai 10 minit air mendidih kan maknanya air mendidih dia terputus lah dia, dia akan stop automatik kan ok so kamu telah menggunakan tujuh sen katakan satu hari kamu masak sekali lah air eh. contoh lah kan maka tujuh sen kalau sepuluh hari tujuh puluh sen dua puluh hari rm empat puluh sen tiga puluh hari darab dengan tiga kan dua ringgit sepuluh sen ha. Oh. sebulan dua ringgit sepuluh sen hanya untuk cerik sahaja. Ha, boleh bayangkan. Sedangkan di rumah kamu, kan, macam-macam ada. TV pun ada, mesin basuh ada, peti ais ada, lampu ada, kipas ada, aircon ada, apa. Itu lagi banyaklah. kan. Ha, Okay, ha, jadi ada langkah ataupun kaedah bagaimana nak menjimatkan penggunaan. Eh? Ha, okay, nanti kita akan jumpa. Okay, jadi cikgu rasa itu saja untuk bahagian pengiraan. Eh. Pengiraan kos elektrik. Okay, cuba kita lihat dalam buku. Amali pula. Okey, eh, okay, dalam buku Amali ya. Eh, buku Amali muka surat 133 kan. Eh, Okey, dia terus kepada pengiraan ya. Eh. Okey, uh, di sini kita ingin menilai, mengira nilai arus ya, eh, bagi setiap alatan elektrik. Okey, so formulanya seperti yang tertera sama yang tadilah. Ya, eh, dalam buku teks tadi iaitu arus ya. Eh, arus sama juga dengan kuasa dibahagi dengan voltan. Ya. Eh? Kuasa dalam unit W, Watt eh. Watt, W, W, A, T, T. ya eh? ringkasnya W je lah. Okay. Okay, so kita lihat. Okay, alatan elektrik. Eh? Okay, bagi alatan elektrik eh. Okay, periuk nasi. Eh? Periuk nasi. Okay, bagi alatan elektrik uh, di Malaysia ni, semua voltannya adalah sama eh, iaitu 240. Nampak eh? Okey, tapi kuasa berbeza eh, mengikut elektrik tersebutlah. Okey, so apa yang perlu dibuat ialah kita mengetahui nilai voltan itu terlebih dulu. So, kan, bukan nilai kuasa. Nilai ku, kuasa. Eh, W. Eh. Okey, kalau pergi cari seribu. Maka seribu bahagi 240. Dapat 4.17. Period nasi 450. Jadi 450 dibagi dengan 240. Okey kemudian stroke 1000 1000 dibahagi dengan 240 dapat 4.17. Kipas 70 70 dibahagi dengan 240 maka dapat 0.29. Radio radio 20 dibahagi dengan 240 dapat 0.08. Television 185 185 dibahagi dengan 240 maka dapat 0.77. Okey. Kemudian uh, mesin basuh sama jugalah eh. 450 dibahagi dengan 2400 maka kamu akan dapat 1.88 ini ya. Okey. Okey. Okey, semua peralatan elektrik mempunyai kadar voltan 240 volt eh. Okey, manakala jumlah arus yang mengalir ah, formulanya ialah ah, kuasa dibahagi dengan kan, kuasa dibahagi dengan volt voltan eh. Okey. Okey, seterusnya kos penggunaan tenaga elektrik ya. Eh? Ok, di sini kalau kita guna 200 unit yang pertama Bayarannya ialah 22 sen Kalau 300 unit yang berikutnya 33 sen Dan kalau unit tambahan 40 sen nah, Dia ada berbeza-beza eh. Jadi kalau kata dalam sebulan Kamu guna hanya 200 sahaja Dan ke bawah Maka kamu akan darab dengan 22 sen Ok Boleh kan? Ya? Tapi kalau selebihnya itu, aa, kena tambah lah pula. Aa, tambah 300 unit berikutnya. Kan? Aa, jadi kalau kata 200, katakan kamu guna 201 unit dalam sebulan. 200 tu darab dengan 22 sen. Manakala 1 tu kamu kena darab dengan 33 sen. Aa, macam tu lah. So, kamu akan campur lah berapa dapat. Kan? Dan selanjutnya. Ya. Ok, mari kita lihat. Solution. Ok, itu pengiraan dia. Ya. Ok, tenaga. Ok. 200 bahagi 1000 kena bagi 1000 eh sebab kita nak dapatkan kilowatt. Ha data ni ialah watt, 200 watt jadi bahagi dengan seri, 1000. Jadi kena bagi 1000 semua. Eh. Okey, so kalau kau lihat ni, Ok, yang pertamanya ialah uh, 200 bagi 1000 untuk dapatkan kilowatt. Didarab dengan 4 jam. Ha darab 4 jam eh? Maka dapatlah 0.8 kilowatt. 0.8 kilowatt kamu darab dengan 22 sen. Kan? Sebab kita guna 200 unit yang pertama. Maka dapatlah 0.176 ringgit. Ha, 0.176 ringgit. Berapa sen? Kan? Bahagi dengan 100 lah. So, dapat 17 sen perpuluhan. 17 perpuluhan sen. Ha, Okey, bagi kipas. Ha, macam ni ya. Dan dapat macam ni. Bagi komputer, begini. Dan dapat begini. Okey. Okey. Ok, kemudian apa lagi? Uh, lampu tidur, yes Radio, yes Ok, dapat eh Ok, so itulah jumlah yang kamu gunakan Ok, jadi formulanya macam ni Ya, tenaga kuasa didarab dengan masa eh. So ingat, masa unit kena betul eh Masa mesti dalam jam eh dan watt mesti dalam kilowatt. Okey. Dapat nilai tu didarab dengan kadar. Okey, kadar terlihat lah. Kalau 200 pertama, darablah dengan 22 sen. Nah, Okey. Okey B, apakah jumlah kos penggunaan elektrik? Jadi kita dapat kos yang tadi eh, nilai ya, eh, 0.176 ringgit, 0.154, 0.04, 0.08, 0.02. So dapat 0.476 ringgit. Okey, berapa sen? Jawapannya ialah 47 perpuluhan enam ya? sin ha, senang kata lima persen lah betul kan ha, kita bundarkan mana ada orang nak bagi perpuluhan kosong sen tak ada kan 47 sen, 7 sen tak nak bagi macam mana? 5 sen dengan 2 sen, mana ada duit 1 sen, 1 sen lah ni Dulu memang ada, ha, jadi senang kata 50 sen ha, Ok, itu 50 sen, darab dengan 30 hari Kamu akan dapat 14.28 ringgit Ok ha. Jadi itulah nilai penggunaan elektrik dalam rumah kita sebulan. Okey nyatakan unit tenaga elektrik kilowatt per jam eh. Apakah hubungan antara kuasa peralatan elektrik dengan kos penggunaan tenaga elektrik? Mudah ya? Semakin besar kuasa peralatan elektrik, semakin banyak tenaga elektrik yang digunakan. Jadi kos penggunaan tenaga elektrik adalah tinggi ya. Eh. Okey ini bagi contoh lain eh. Sebuah radio dengan kuasa 300 watt digunakan selama 2 jam. Hitungkan kos tenaga jika kos per unit tenaga ialah 0.22 ringgit ataupun 22 sen. Okey guna formula tadi. Eh. Tenaga elektrik yang kita gunakan. Okey kuasa dia adalah darab dengan jam. So kita akan dapat 300 bagi 1000 darab dengan 2 jam. so kita dapat 0.6 kilowatt jam ataupun senang kata 0.6 U unit didarab dengan 0.22 ringgit ataupun 22 sen dapatlah 0.132 ringgit ha, berapa sen tu ha bagi dengan 100 ah, sorry darab dengan 100 nah ha, jadi dapatlah 13.2 sen nah ha, 13.2 sen ha 10 sen 15 sen so tengah-tengah 13.2 sen okey raja di sebelah menunjukkan satu contoh label penarafan nah ha, label mana label label sebelah mana dia uh, Raja di sebelah Tak nampak pun Ke ada dekat belakang hmm, Tak ada lah Habis dah pun Okey lah Raja di sebelah menunjukkan Satu contoh label penerapan Kecekapan yang mesti dilekatkan Pada peralatan elektrik Tertentu berdasarkan Peraturan elektrik Tindakan peraturan Okey. Senaraikan empat contoh peralatan elektrik yang mesti dilekatkan label ni. Ah, ha, yang tadi lah, label yang merah tadi kan, iaitu kecekapan elektrik kan. So, biasanya alatan-alatan elektrik yang besar besarlah eh? Pada mentol tu jarang lah kan. Ha, peti ais, yang udara, televisyen, kipas ha. Namakan satu badan kerajaan yang bertanggungjawab Untuk mengawal selia program perlebaran ini okay. ST ya, iaitu STM eh? Suruh, suruhan Jaya Tenaga Malaysia Apakah yang masuk kecekapan? Kecekapan ni mudah ya? Kecekapan tenaga ialah peratus Tenaga input yang diubah kepada bentuk tenaga output Yang berfaedah ha. Macam mentor tadi lah kan? Masuk 100, keluar 90 oh, Itu kira A ya Ha, tak ada alatan elektrik yang masuk 100 keluar 100 kan? Ha, macam kita makan jugalah kan? Ha, makan sepinggan nasi Keluar pun sepinggan benda tu Allah Tak ada kan ha, Jadi memang sebagian kecil tu akan hilang eh? Ha, di dalam apa badan kita itu kalau makanan Kalau elektrik tadi hilang dalam bentuk pelbagai Adalah bentuk bunyi Adalah bentuk haba Adalah bentuk cahaya dan sebagainya Ya Okey, jadi cikgu rasa itu saja. Jangan lupa sila buka Google Classroom. Di sana ada tugasan. Ya. So, kali ini panjang sikit lah. 30 minit. Okey, dia haranya bersabar eh. Okey, kerana dia melibatkan pengiraan. Ha, eh? okey, itu saja. Wabil Dengan itu, cikgu sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekian, terima kasih.